Lela dan Taufik, terima kasih di studio. Baik, selepas setahun program pemerkasaan ekonomi Bumi Putra yang dilancarkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, unit peneraju agenda Bumi Putra atau peneraju hari ini menerbitkan kad laporan pemerkasaan ekonomi Bumi Putra. Kad laporan itu memberi ruang kepada rakyat untuk menilai sumbangan kerajaan kepada Bumi Putra yang mewakili 67.9% penduduk negara ini. Kad laporan itu yang dilancarkan secara rasmi oleh Datuk Seri Najib menggariskan sumbangan kerajaan kepada komuniti Bumi Putra melalui agensi-agensi terpilih dalam lima teras utama iaitu modal insan, ekuiti korporat, pemilikan aset bukan keuangan, keusahawanan dan perniagaan serta sistem penyampaian. Tempoh 2011 hingga 2014 menyaksikan peningkatan sumbangan agensi-agensi kerajaan kepada komuniti Bumi Putra. Berikut antara intipati kat laporan pencapaian pemerkasaan ekonomi Bumi Putra. Peranan dan jasa pergerakan wanita UMNO wajar direkod dan dipamerkan kepada khalayak umum. Ini kerana sayap kanan UMNO itu bukan sahaja menjadi tulang belakang parti, malah benteng yang sama-sama mempertahankan dan memperkukuhkan parti. Menurut Presiden AMNO Datuk Seri Najib Tun Razak, sejarah telah membuktikan peranan dan semangat yang ditunjukkan anggota pergerakan itu telah memungkinkan AMNO terus kekal utuh sehingga kini. Walaupun kita berada di zaman yang serba canggih ini. Walaupun hari ini dunia ada di hujung jari kita. Tetapi tidak ada yang lebih tinggi nilainya daripada komitmen kita dan perjuangan kita atas rasa sayang dan cinta kepada parti yang kita kasihi. Datuk Sri Najib berucap demikian ketika melancarkan buku Sri Kandi Negara di PWTC. Buku tersebut memapar sejarah perjuangan dan semangat yang ditunjukkan anggota pergerakan itu memperkasa UMNO sejak penubuhannya. Perhimpunan Agung AMNO 2014 membuka tirai dengan sesi taklimat uh, melalui Presiden AMNO Datuk Seri Najib Tun Razak yang berlangsung di Dewan Merdeka Jam 3.15 petang tadi. Taklimat dijangka terarah kepada usaha memperkukuhkan saf ke semua peringkat kepimpinan AMNO bagi memastikan rangka perjuangan umat Melayu tersusun rapi. Taklimat tertutup ini dihadiri pemimpin UMNO dari peringkat majlis tertinggi hingga ke bahagian-bahagian. Empat tiang Sri UMNO yang menjadi teras perjuangan parti yang ditubuhkan pada 11 Mei 1946 itu iaitu institusi Raja, Islam, Melayu dan Bahasa Melayu menjadi sebahagian intipati yang akan disampaikan Presiden. Mengharapkan perhimpunan agung AMNO uh, pada kali ini membawa satu perubahan yang lebih besar ke, terutama kepada generasi muda lah. Okey, seperti mana yang kita tahu uh, generasi muda adalah pendukung kepada uh, kepada kepimpinan AMNO uh, yang akan datang. Tak ada lagi protokol yang kita rasa ada gap jauh. Uh, kalau AMNO dapat berubah uh, sedemikian rupa, saya percaya uh, generasi Y akan sama-sama dengan AMNO dan perkara ini tidak musahir. Generasi Y akan seterusnya bukan kata hari esok dan seterusnya akan bersama-sama dengan kepimpinan AMNO dan parti AMNO yang kita sayangi ini. Sementara itu, 5,739 perwakilan UMNO dari 191 bahagian di seluruh negara mula berkampung di PWTC. Perhimpunan bermula dengan perasmian persidangan tiga sayap UMNO oleh timbalan Presiden UMNO Tan Sri Muhyiddin Yassin malam ini. Ia akan dihadiri 2,976 perwakilan terdiri daripada 993 perwakilan pemuda, 992 wanita dan 991 orang lagi puteri. Keseluruhannya 1,452 petugas media dari 106 akhbar dan agensi berita dalam dan luar negara berkampung di PWTC sejak beberapa hari lepas untuk membuat liputan sepanjang perhimpunan Agong UMNO kali ini. Perhimpunan kali ini turut dihadiri 95 wakil asing yang mewakili 27 parti dari 22 negara selain 84 anggota dari 77 kelab UMNO luar negara. Perhimpunan dimeriahkan dengan kehadiran para peniaga dengan pelbagai jenis barangan terutama pakaian, kraft dan makanan. Kira-kira 200 gerai jualan termasuk tapak pameran pelbagai agensi kerajaan dan swasta turut dibuka bagi membolehkan perwakilan mendapat maklumat mengenai perkhidmatan dan dasar-dasar baru kerajaan. Sebanyak 755 usul AMNO bahagian diterima sempena Perhimpunan Agung AMNO kali ini. Pengerusi Jawatan Kuasa Usul Perhimpunan AMNO 2014 Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein berkata 117 usul diterima tanpa bahas manakala selebihnya 638 usul diterima untuk rujukan Jawatan Kuasa Khas Usul. Berdasarkan kepada roh dan semangat melalui pindaan perlembagaan kita tempoh hari di mana kita mahu UMNO ni lebih inklusif lebih terbuka lebih demokratik kita ingatkan kepada jurucakap bahawa tidak ada sekatan nak cakap cakaplah tetapi yang penting ialah bahawa apa yang dibahaskan di dalam perhimpunan kita hari ini bukan sahaja didengar dilihat oleh perwakilan ahli-ahli Ahnu saja tetapi ramai rakyat di luar sana yang berbilang kaum, berbilang agama. Datuk Seri Hishamuddin menjelaskan selepas sesi taklimat tertutup mengenai usul-usul yang akan dibahaskan pada perhimpunan kali ini. Taklimat turut dihadiri Timbalan Presiden UMNO Tan Sri Muhyiddin Yassin cadangan penubuhan satu lagi sayap UMNO khusus untuk golongan mahasiswa yang diutarakan kelab UMNO luar negara disambut baik uh, Naik presiden parti datuk sri Dr. Ahmad zahid hamidi beliau berkata cadangan itu bagi di, uh, boleh dipertimbangkan namun harus dibincang dan diperhalusi di peringkat majlis tertinggi dan dibawa ke perhimpunan agung parti terlebih dahulu jaga pribadi cadangan itu adalah adalah merupakan manifestasi keterlibatan dan komitmen yang diperlihatkan oleh Gen X dan Gen Y untuk memberikan keturut sertaannya di dalam UMNO. Cadangan penubuhan sayap baru itu diusul pada persidangan kepimpinan mahasiswa nasional di PWTC yang berakhir ahad lalu. Menurut beliau, cadangan itu juga boleh dipertimbang untuk diperkembang kepada parti komponen BN. Mengenai teguran bekas pemimpin UMNO, mengenai kebebasan perwakilan berucap pada Perhimpunan Agung nanti, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata beliau menghormati semua pandangan. Namun para perwakilan harus ada tata etika terutama apabila menyentuh soal-soal sensitif seperti agama dan bangsa. Mereka boleh memberi pandangan dan pendapat tetapi perlu mengikut adab serta garis panduan. kekurangan tenaga mahir dalam bidang teknologi maklumat dan komunikasi ICT akan menghalang negara daripada menjadi kompetitif dalam ekonomi global dan inovasi. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, kemahiran ICT merupakan bidang yang mesti diberi perhatian segera dari segi keutamaan dan juga pelaburan. Sehubungan itu, kerajaan, institusi pengajian tinggi dan sektor swasta perlu bekerjasama mewujudkan program pendidikan dan pembangunan kemahiran yang berupaya membekalkan lulusan dan profesional ICT. Bilangan profesional ICT hendaklah sentiasa mencukupi bagi menampung keperluan pembangunan teknologi dan perniagaan yang semakin meningkat. Beliau yang juga timbalan Presiden AMNO berkata, Malaysia juga tidak bersendirian dalam menghadapi cabaran yang dibawa oleh ICT dan media sosial. Hyperconnectivity has not spared our own field of politics. Political campaigns are increasingly being run on the digital platform and politicians are reaching out to voters using the social media. And all this seems possible digitally, fundraising, Uh, advertising without advertising, personalization extra, and it has worked. Witness President Obama, who changed the face of campaign marketing in 2008 when he used social media to help raise over half a billion dollars online. Tan Sri Muhyiddin berucap menutup forum antarabangsa yang diadakan bersempena Perhimpunan Agung AMNO kali ini yang disertai 22 buah negara di negara ini pada tahun 2000, nisbah bagi kanak-kanak di dalam pendidikan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM berbanding bidang lain adalah 25 kepada 75 dan ia bertambah kepada 42 kepada 58. Kementerian Pendidikan mensasarkan untuk menjadikan nisbah 60 kepada 40 dalam melahirkan jurutera dan saintis data bagi memenuhi keperluan negara kesaling hubungan dalam era ledakan teknologi maklumat tidak dapat dihalang. Justru dalam mengejar arus globalisasi, pemimpin perlu mewujudkan persekitaran telekomunikasi digital yang seimbang bagi memastikan kesaling hubungan benar-benar memberi manfaat kepada semua pihak. Itu antara kesimpulan Forum Antarabangsa 2014 dua hari bersama dengan Perhimpunan Agung UMNO 2014. Pengurusi forum Datuk Seri Ahmad Syabri Cik kesempatan untuk rakyat mengutarakan pendapat dan idea dengan pemimpin melalui media sosial mesti dimanfaatkan. More importantly as leaders we need to create an environment that balances both the advantages and potential risks of hyperconnectivity. To ride on its strength, collaborate with other countries and use it as a tool for nation building. Perserta forum pula berpendapat perkembangan pesat laman sesawang akan meningkatkan keprihatinan terhadap faktor keselamatan dan privasi. Kesaling hubungan turut dilihat mampu memproses maklumat dari sumber yang pelbagai secara serentak meski tidak dapat disahkan sumbernya. Namun bagi generasi muda, ia harus dibenarkan kerana mereka sudah bijak menilai baik dan buruk sesuatu maklumat. saudara, tamat taklimat tertutup itu perasmian tiga sayap timbalan Presiden UMNO Tan Sri Muhyiddin Yassin akan menyusul malam ini di mana seramai 993 anggota perwakilan yang mewakili pemuda 992 mewakili wanita dan 991 mewakili puteri dan kira-kira 200 gerai jualan termasuk tapak pameran oleh pelbagai agensi kerajaan dan swasta turut dibuka sekaligus memenuhi perkarangan PWTC ketika ini. Seramai 1,452 petugas media dari 106 akhbar dari agensi berita dalam daluan negara membuat liputan sepanjang perhimpunan Anggu UMNO 2014 ini. 95 perwakilan asing yang mewakili 27 parti dari 19 negara juga sudah mengesahkan kehadiran ke persidangan parti itu yang disertai 84 anggota perwakilan dari 77 kelab UMNO luar negara. Sekian langsung dari PWC kembali.